بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bersama lagi kita pada minggu ini untuk subjek Al-Lughah Al-Arabiyah, Bahasa Arab bersama Ustazah Fatimah di dalam tajuk Al-Malabisu iaitu pakaian. Baik, mengapa kita buat ulang kaji tajuk pakaian? Kita akan buat ulang kaji sedikit sahaja kerana sudah perhatikan ada segelintir dalam karangan kita yang tidak dapat menjawab soalan dengan baik. Baik, tanpa buang masa, kita akan buat ulang kaji tajuk Al-Malabisu iaitu pakaian. Kita akan ulang kaji bab yang 2.2 ya. Sebelum kita mulakan tajuk ulang kaji pada hari ini, marilah sama-sama kita membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanjur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baik. Tanpa membuang masa, Ustazah bertanya, adakah kamu semua sudah bersedia? Jika iya, boleh keluarkan buku teks yang kamu telah ambil, buku dunia Al-Lughatul Arabiyah, muka depannya berwarna hijau. Okey. Di muka surat 11. Okey, baik. Marilah kita memulakan ulang kaji kita pada hari ini. Tajuk yang kita akan buat ulang kaji pada hari ini ialah 2.2 muka surat 11, iaitu Az-Ziyul Am ataupun pakaian am ataupun pakaian harian. Pakaian yang kita lihat orang memakainya setiap hari. Jika kamu perhatikan dalam muka surat 11, Ustazah telah memberikan sertakan gambar ini dalam video yang minggu lepas berserta maksud untuk setiap gambar yang kita lihat sekarang. Ya, ada 12 semua sekali. Ustazah dah bagi tahu maksud pada minggu lepas. Kita akan buat ulang kaji pakaian yang sama, cuma Ustazah akan tekankan ya setiap gambar maksudnya dalam bahasa Melayu dan perkataan dalam bahasa Arab. Baik, yang pertama adalah vest. Okey, vest ini adalah seperti kot tetapi dia tidak mempunyai lengan. Okey, seperti pengawas sekolah kita pakai kan. Okey, yang pertama ialah asudratu. Asudratu vest. Okey, untuk mengulang kaji perkataan, mestilah kamu ikut sebutan ustazah dan maksudnya dalam bahasa Melayu. Setiap gambar dan perkataan ya, sebut dan ulang. Asudratu vest. Seterusnya, al-izaru. Al-izaru kain pelikat. Okey, perkataan al-izaru juga boleh kita gunakan untuk apa-apa jenis kain ya. Kain sekolah pun kita panggil al-izaru juga. Tetapi dalam buku teks ditunjukkan gambar kain pelikat. Seterusnya, al-qalan suwatu. Al-qalan suwatu, ikut saja. Al-qalan suwatu, songkok. Seterusnya, al-imamatu. Al-imamatu, serban. Kemudian, al-fustanun. Al-fustanu, iaitu skirt labuh ataupun kain perempuan. Dalam gambar ini adalah gambar ustaz memakai sampin. Okey, dalam bahasa Arab, orang Arab tidak memakai sampin. Jadi, sampin ini kita ambil dari perkataan bahasa Melayu iaitu sampinu. Sampinu iaitu sampin. Dalam gambar ini, ustazah memakai tudung. Al-khimaru. Al-khimaru, tudung. Seterusnya adalah gambar al-jubbatu. Al-jubbatu, jubah. Yang kamu pakai ke sekolah, kan? Pakaian ke sekolah. Seterusnya, al-bantaluna. Al-bantaluna,
Bantoluna, iaitu seluar panjang. Seterusnya ialah Al-Qubba'atu. Al-Qubba'atu, iaitu topi. Dan yang terakhir adalah Al-Qamisu. Al-Qamisu, iaitu kemeja. Ha, ini pun pakaian sekolah kamu juga, ya. Baik. Ini adalah yang kita perlu ulang kaji untuk tajuk pada hari ini. Tajuk minggu lepas yang kita ulang kaji, tajuk Azziyul Am bagi bahagian yang kedua, iaitu pakaian am ataupun pakaian harian. Baik, itu saja untuk minggu ini. Semua boleh faham. Ustazah doakan semua anak murid Ustazah boleh memahami tajuk pertama dan tajuk kedua dengan baik sekali. Dan seterusnya boleh menggunakan, mendapat ilmu yang berkat dan mengamalkan semua yang kamu pelajari. Baik, kita akan teruskan dengan latihan yang akan Ustazah berikan. Wallahu'alam. Sebelum kita berakhir, kita baca doa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya fattahu ya alim, iftah qulubana futuhal 'arifin. Allahumma inna nastawdi'uka ma 'allamtanahu faraddu ilayna 'inda hajatina ilayhi wa la tunsinahu ya rabbal 'alamin. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا جزيلا. إلى اللقاء. مع السلامة.